gonna get you. Yeah, whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby. We go together, baby. We go. In this crazy world of choices, I've only got a few. Either you're coming with me, or I'm coming with you. 'Cause I finally found you. I finally found you. You never have to. You know I'm gonna get you. Yeah, whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Fiza? Alhamdulillah. Selamat Hari Malaysia. Oh, samalah sibuk sama Kepada Malaysia. Fiza dan kepada semua yang follow kita pada hari ini. So terima kasih joining Fiza Talk punya show. show hari ini. So teruskan Fiza. Okey, hari ni kita ada tajuk baru lagi. Okey. Setiap minggu ada tajuk baru, tapi minggu lepas kita tak sempat nak live sebab cuti kan. Oh, cuti ke? Fiza yang cuti Kita semua kan. Okay, alright. Okey, hari ni tajuk kita bagaimana nak pantau prestasi bisnes. Wow, macam satu topik yang amat menarik Ha. Sebab apa, semua orang ada company mesti monitor dia punya prestasi. Yes, correct. Okey, tapi kan Sifu, Ya, ya. walaupun benda tu macam Sifu rasa penting, Oh, bagi saya amat penting. tapi ramai orang, business owner atau saya sendiri dulu pun memang tak tahulah penting ke kan. Okay, Lepas tu alright. diorang tak rasa benda tu dan tak serajin lah nak Okay, pantau dan yes, tak tahu correct. apa benda nak pantau. Okay, alright. Sebabnya macam kita rasa okey, kalau orang kata macam mana bisnes ni okey. Okey, kita boleh cakap okey je. Yalah, correct. Tapi sebenarnya kita tak tahu sebetul-betulnya kan di kita mana tak- company kita kan. Kita tak tahu status tu. Correct. Dan of course lah kita tak faham juga kalau orang kata bisnes ni okey tu dari segi mana. Marketing ke, sale ke, staff ke, syarikat ke. Dia banyak benda. Jadi Faham. sebenarnya walaupun benda ni penting lah patut dibincangkan sebab nak sekarang ramai sangat wujudnya bisnes owner baru, Okey. syarikat baru. Correct. So walaupun rasa macam nanti dululah kan, tapi sebenarnya lebih baik daripada awal kan, Sifu? Yes, betul. Okey. So Fiza, apa dah siapkan soalan ni? Pernah saya fikir ni. Tadi pun saya fikir lagi ni. Apa lagi tanya? Apa lagi Tak apa, tanya? fikirlah. Saya akan jawab apa yang saya tahu. InsyaAllah saya akan berkongsi melalui pengalaman saya lah. Okey. Okay, alright. Okey, saya mulakan dengan soalan yang pertama lah. Okay. Okey, sebelum tu saya nak beritahu kita live sejam je. Sejam je? Daripada pukul 10 sampai pukul 11. Okay. Saya 4 jam pun boleh. Itulah, pukul pun boleh. So, sesiapa nak tanya soalan, pukul 10 hingga pukul 11 ni boleh komen boleh tulis kat ruang komen tu soalan tu. Sila tanya Sebab insyaAllah. nanti kalau yang jenis repetition punya ataupun jenis real life balik video ni, kita tak entertain. Okay, correct. Sebab ada orang minta watch party balik. Boleh tapi Kita tak ada entertain soalan lah. tapi lambat lah. Saya betulkan sikit. Okay, fine. Okay. Saya nak tahu sejauh mana bisnes kita ni patut dipantau. Wow, soalan yang amat amat general tapi memerlukan jawapan yang tepat lah. Sebenarnya untuk kita pantau bisnes ni Fiza, kita kena pantau daripada mula kita beroperasi. Okay. Kenapa kita perlu, apa itu pantau? Pantau dari segi definisi lah. Maksudnya kita kena monitor. Okay, maknanya kita kena follow, kita kena tahu. Maknanya bila kita kena tahu, kita tahu status kita. Dan kita kena tahu apakah perancangan yang kita akan buat supaya semua orang tahulah ya. So kenapa kita perlu memantau? Kerana kalau kita tak pantau, kita tak tahu di mana kita sebenarnya. Sebab ramai daripada kita, daripada SME, dia berfikiran bahawa dia tahu semua. Semua dalam kepala dia. Tapi sebenarnya bila dia tidak ada satu tidak ada satu budaya dan sistem untuk memantau, maknanya sebenarnya dia tidak tahu. Pertama, dia tidak tahu apa status sebenar-benarnya perjalanan company dia. Saya bagi contoh dari segi operation management dia, dari segi market, dari segi financial, dari segi hala tuju.
kan, dan dari segi sesuatu yang datang mengejut seperti sekarang ini COVID-19 kan. So maknanya itu di satu. Yang kedua, dia tidak tahu apakah masalah yang mendatang. Jadi bila kita ada satu sistem memantau, maknanya kita akan tahu apakah problem yang akan kita face kalau kita tidak berbuat sesuatu. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, kita tidak akan dapat membuat penambahbaikan. Sebab kita tak tahu status kita. Kita ingat kita tahu semua, tapi sebenarnya kita tak tahu. Nanti kalau tak percaya, nanti start pantau, kita akan dapat beza daripada sebelum dan selepas. Maknanya kita akan dapat penambahbaikan. Penambahbaikan ada dua. Pertama, menambah baik daripada cara kita cara kita beroperasi, seperti with respect dengan kita punya target, kita punya kita punya cara bekerja dan sebagainya. Tetapi juga untuk kita stay ahead of the game. Maknanya kalau kita dalam company, kita tak mahu orang mengejar kita. Kalau boleh kita nak jadi pesetter, kita tak nak jadi follower. Okey, mula-mula kita jadi follower tak apa, tapi selepas tu mungkin kita dapat satu produk, satu solution yang niche, jadi orang pula follow kita. Bila orang follow kita, kita tak nak orang kejar kita. Jadi supaya kita tidak ada orang mengejar kita, kita kena ada selalunya penambahbaikan dari segi inovasi dan juga dari segi improvement. Dan yang paling penting sekali dalam company, kita perlu sentiasa stay current dan dynamic. Apa maksud stay current tu? Maknanya kita kena dynamic dari segi perubahan dari segi persekitaran, dari segi input dan juga output. Maknanya kita kena cepat bertindak. Macam COVID-19 ni ramai yang tak cepat bertindak sebab mereka tidak ada budaya pemantauan. Mereka tunggu. Jadi mereka tidak boleh re-strategize. Jadi poin yang keempat adalah dengan adanya pemantauan, kita boleh re-strategize perjalanan company kita. Jadi itu sedikit sebanyak, iaitu bahawa kita perlu memantau company ini daripada mula kita beroperasi sehinggalah sampai bila-bila. Itu untuk soalan yang pertama lah, Fiza. Maknanya pada mula kita start syarikat, ongoing, dan sehinggalah kita punya... Mungkin Fiza terfikir, company tu ada 2 orang kan? Company kita ada 2 orang pun kita perlu ada cara pemantauan. Nanti akan deliberate kalau ada soalan-soalan seterusnya. Memang 2 orang pun kita kena ada sistem untuk memantau company kita. Kalau kita seorang tu lain lah. Kalau seorang, sebab banyak juga company yang masih seorang. Kalau masih seorang tu, kita kena ada sistem juga untuk memantau. Maknanya tidaklah mereka ada satu sistem untuk ada management committee meeting, board meeting dan sebagainya. Tetapi ada caranya untuk mereka memantau supaya dia sendiri tahu untuk mendapatkan bantuan daripada coach, daripada mentor, daripada konsultan, daripada orang-orang yang lain, agar mereka ataupun orang-orang tersebut dapat bantuan yang sepatutnya. Alright. Okay. Sebenarnya apa kesan buruk kalau kita tak pantau bisnes kita ni? Saya dah lihat banyak company lah, sebab saya ramai kawan-kawan yang ada dalam bisnes lah. So apa yang saya lihat, natijah ataupun impact dia dengan tidak memantau ini akan memberi risiko ataupun tendensi yang paling tinggi untuk company itu ditutup, ataupun company itu mungkin dalam keadaan yang lebih teruk ditutup dan dalam keadaan blacklisted. So ini bukan saya cakap-cakap saja, berdasarkan kepada statistik dan kepada data yang dikeluarkan. Maknanya hanya 80% company yang aktif selepas 5 tahun. Kenapa? Kan? Sudah tentu mereka tidak ada cara untuk monitor. Maknanya tidak dapat bertindak dengan cepat supaya mereka dapat survivekan company itu atau revivekan company itu on time. Jadi mereka menunggu dan mereka fikir mereka boleh buat. Tapi lama-lama bila dah start dapat saman, dapat bank punya notification, dan masa itulah mereka rasa mereka dah tak boleh buat apa, dan akhirnya company mereka tidak aktif dan mereka dalam keadaan blacklisted. Jadi begitulah pentingnya pemantauan, di mana kalau kita tak memantau, maknanya company kita boleh berada di dalam kelompok 80% tadi. Dan in fact kalau kita nak maju pun tak boleh. Sebab tu yang maju, yang ada yang boleh dapat return on investment dalam masa 3 tahun hanya 5% saja, Fiza. Dan maknanya dalam masa 5 tahun mungkin tak sampai 10% pun. Jadi kat situ siapakah mereka-mereka dalam kelompok 5% dan 10% ini adalah benar-benar orang yang memantau prestasi mereka dengan cara mereka sendiri,
dan mereka boleh pergi long term. Maknanya bukan setakat setahun, tapi boleh mereka pergi 3 tahun, 5 tahun, 10 tahun, 15, 25 dan sebagainya. Ya. Yeah. Okay, so maknanya dari sebab apa tu kita memantau, kenapa kita memantau dari semua aspek dalam company tu, iaitu dari segi operation management. Operation management tu termasuklah kita panggil sebagai quality management kita, change management kita, dari segi resource management kita. Sebab kadang-kadang resource pun kita kena pandai main. Umpamanya kalau kita dalam bidang construction kan, kita kena pandai actually balance the ratio. Ya, maknanya kat situ berapa persen permanent staff, berapa persen contract staff. Kemudian strategi lain mungkin kita nak strategize macam mana kita nak optimize the resources. For example, kita ada central resources yang boleh support few job ataupun few site, di mana few job and few site tu cuma ada some core resources sahaja. Jadi kalau kita tidak memantau, maknanya kita pun akan selalu burst dengan kita punya project budget. So sebab tu kita tidak kreatif. Bila kita mesti tally correct. kan. Jadi kalau kita tidak memantau setiap projek, setiap perjalanan syarikat, kita tak proaktif untuk membuat inisiatif-inisiatif yang membangun. Sebab itulah tak ada inisiatif. Kita just fikir. Masa makan kita fikir, kita bincang. Tapi tindakan tidak ada. Sebab tak ada dibincangkan di atas notice board, di atas whiteboard, di atas kertas, di dalam komputer dan sebagainya. Jadi tidak ada tindakan susulan. Jadi kat situlah pentingnya untuk kita memantau. Jika tidak, maka kita tidak akan dapat yang pertama tadi saya bagi 4 sebab kenapa kenapa kita perlu memantau. Sekarang dari segi natijahnya, jika kita tidak memantau, maka kita tidak dapat memenuhi target. Yang masalahnya banyak company pun tak buat target. So dia kata, dia cakap, saya nak tahun ini saya nak katalah 2 million sale ataupun 2 million revenue. Tapi target mereka tak ada, dan bagaimana nak mencapai target tu tak ada. Tapi kalau yang ada target pun still kalau tak pantau pun tak akan pergi ke mana. Kemudian dia tak boleh ahead of the game. Dia tak boleh ahead of the race. Sebab apa? Sebab orang akan catch up. Baru-baru ni saya ada beri consultancy kepada satu oil and gas company yang buat trading ya. So company ini pada satu ketika mereka hanya 2 orang. Hanya ada 2 player dalam bisnes mereka. Maknanya bisnes mereka specialized dan niche. Tetapi setelah I think lebih kurang 5 hingga 10 tahun mereka mendapati dah ada 40 player. Wow. Daripada 2 menjadi 40. Jadi bila kita lihat skop yang mereka buat, skop mereka saya kaji, mereka tidak berubah daripada skop lama hingga skop baru. Sedangkan skop itu sebenarnya dia boleh ditambah baikkan supaya orang tak boleh kejar. Maknanya kita sentiasa niche, sentiasa specialize, sentiasa provide total solution dan sebagainya. Tetapi sebab company ini beranggapan bahawa mereka masih boleh berada di dalam, boleh mendapatkan market share, tapi akhirnya mereka dah kehilangan banyak market share yang sekarang berada dalam keadaan yang juga berbahaya, iaitu kemungkinannya akan pergi kepada bisnes yang lain ataupun mungkin sampai kepada peringkat untuk change management yang lain lah. Umpamanya memotong number of pekerja dan sebagainya. Jadi kat situlah maknanya kesan maknanya kalau kita tak memantau, kita tak boleh ahead of the game. Kita akan dikejar dan akhirnya kita terpaksa sacrifice kita punya market share. Katalah market share kita mungkin 20%, sampai sehingga mungkin tinggal 3%, 2%, 1%, dan akhirnya kita kalah. Sebab apa? Sebab kita punya staff mungkin dah semakin experience, semakin expert, dan mereka punya salary pun makin mahal. Kat situlah kita dalam dilema. Dan yang ketiga, kita tidak dapat melihat masalah. Macam tadi saya cakap dalam soalan yang pertama, kita tidak melihat masalah terdahulu. Maknanya kita tak boleh predict what is going to come dalam kita execute the operasi dan juga dalam projek kita lah. So maknanya ia berbahaya sebab bila hanya kita dapat melihat masalah itu, bila masalah itu berlaku, maka untuk kita rectify susah. Selalunya kita sudah memakan waktu, memakan duit dan memakan resources. Kat situ barulah kita rasa macam alamak, benda ni tak sepatutnya berlaku. Tetapi kalau kita pantau setiap bulan
Umpamanya setiap hari, maknanya kita akan tahu apa yang akan berlaku. Dan kita sebenarnya kalau kita tidak memantau, kita tidak dapat stay current, di mana kita tidak memenuhi actually keperluan semasa, dan kita tidak dapat dengan cara tepat, maknanya menggarap peluang yang ada. Maknanya kita stay kat situ je. Sedangkan di market sana sudah ada perubahan baru. Macam for example dari segi kita managing kita punya client database. So kita tidak ada data analytic. Kita masih dengan cara lama, contact secara manual dan sebagainya. Sedangkan sekarang dah ada data analytic, kita dah boleh buat supervisory. Maknanya the system akan update kita klien mana yang yang perlu untuk kita follow up dan sebagainya. So kat situlah kita kena stay current. Dengan cara pemantauan ini kita akan lebih kreatif, kita lebih dynamic, kita lebih adaptable kepada persekitaran. Faham ya Fiza? Okay, alright. So apa lagi? Ada soalan lagi? Sebenarnya kan apa list yang dipantau tu? Sifu boleh hurai ke tak list apa yang kita nak pantau daripada segi generally lah, yang Sifu rasa macam contoh sale ke, apa benda list yang kita perlu pantau tu. So kita list dululah, dan kepada mungkin lepas tu nanti kalau ada soalan saya akan cerita apakah syarat-syarat untuk kita memantau lah. Sekarang ni mungkin apakah list. Sebenarnya senang je Fiza, dalam satu company prestasi syarikat adalah berdasarkan kepada target dan hala tuju. Apakah target kita dan hala tuju kita. So kalau semua orang, maknanya semua orang dalam company ya Fiza, bukan setakat CEO sahaja atau general manager sahaja yang tahu. Maknanya daripada MD, CEO, general manager, senior manager, working level, semua mendukung target dan hala tuju yang sama. Jadi bagaimanakah supaya boleh semua orang mendukung hala tuju yang sama? Salah satunya adalah dari segi pemantauan, di mana semua tahu apakah mereka punya roles and responsibility mereka. Bila mereka pergi kerja tu dia tahu apakah role aku, apakah responsibility aku. Aku nak mencapai certain leading target, supaya nanti company dapat lagging target. Maknanya katalah target nak revenue dalam 2 juta. Apakah dia sebagai seorang marketing engineer untuk memastikan bahawa company mendapat revenue 2 juta. Jadi untuk dia mungkin dia kena mencari bisnes-bisnes baru yang mungkin bernilai lebih kurang katalah 500,000 untuk dia seorang. Mungkin ada 2-3 orang sales and marketing engineer. Jadi semuanya dibahagi-bahagikan supaya mereka membuat satu aktiviti, satu inisiatif yang mencari sales dan marketing yang baru supaya company dapat menaikkan revenue mungkin daripada 1 juta kepada 2 juta. Jadi kat situlah maknanya hala tuju dan target tu penting. Dan berkenaan dengan sistem tadi, ada 2 perkara utama yang kita manage. Yang pertama of course lah dari segi operation management. Operation management ni maknanya kita akan lihat ya, sebab ini benda-benda yang akan membantu syarikat untuk tetap kukuh dan sustain untuk masa yang lama. Iaitu pertama dari quality system. Pernah tak Fiza terfikir kalau orang buat projek tu mesti ada assurance system? Itulah saya rasa macam benda tu tak adalah berapa penting correct pun. So assurance tu penting. Sebab kalau assurance tu tidak ada, sebab tu projek selalu burst, selalu lepas daripada target date. Katalah 9 bulan jadi 12 bulan, jadi 15 bulan. Sebab apa? Sebab tak ada assurance. Maknanya daripada marketing, sales kepada projek pun tidak ada transition, tidak ada handover. Itu tak ada assurance. Satu, dalam masa design pun tidak ada assurance, di mana memastikan design semua meet all the criteria untuk pergi kepada procurement dan kepada installation. Maknanya kalau katalah kita tak ada assurance untuk melihat design, mungkin benda yang kita beli pun salah. Spek yang engineer kita buat tu mungkin salah, ataupun kita punya designer buat salah. Jadi kita bila proceed dengan procurement, nanti akan ada price of non-conformance. Maknanya company kena penalize daripada kesilapan. Jadi kalau kita ada assurance, kita akan reduce that price of non-conformance ataupun PONC, P-O-N-C, price of non-conformance. So lepas tu assurance tu nanti daripada procurement kepada construction atau daripada engineering kepada construction pun ada lagi. Dan sebab itulah quality system tu kena ada target dia ataupun kena ada KPI dia. Kemudian yang kedua dari segi safety. Sebab company katalah company yang kalau company jual tudung online tu mungkinlah
safety dia tak kurang ada. kan. Tak ada sangat. Kecuali mungkin delivery. Kalau dia katalah dia punya delivery masuk skop dia dan kena pastikan semua yang deliver tu memastikan tidak terlibat dalam kemalangan dan sebagainya kan. Tetapi kalau dari segi construction umpamanya safety is first. Sebab apa? Sebab reputasi syarikat akan terjejas kerana dengan safety record yang ada. Katalah dia tak pasang net, tiba-tiba terkena kepala orang lalu lalang kan. Dah kena saman dah macam-macam, nama company pun dah terjejas. Jadi reputasi kat situ adalah at stake. Juga kita kena tengok memantau daripada segi resource management yang setelah elaborate tadi, di mana perlu tak kita optimize di resources satu, kedua perlu tak kita upscale kita punya staff, maknanya adakah staff kita tu sudah cukup dengan skill yang ada atau kita perlu upgrade. Kalau kita perlu upgrade, apakah training dan juga development yang perlu kita buat. Yang tu yang kita selalu buat. Dan yang keempat yang paling penting adalah dari segi change management. Apakah perubahan, apakah reaksi kita kepada industri ataupun reaksi kita kepada persekitaran market kita daripada supply and demand. Jadi kalau kita tak memantau, kita tak akan kalau kita tak memantau, pertama kita tak tahu benda ni. Yang kedua, kalau kita memantau, kita kena lihat dari sudut change management ni. Apakah change, perubahan yang kita lakukan untuk adapt kepada perubahan persekitaran, untuk penambahbaikan atau even untuk actually memastikan kita tidak ketinggalan atau kita tidak kerugian. So itu dari segi operation management ya. Kemudian kita monitor dari segi financial management. Ramai orang monitor daripada financial saja tetapi itu pun mereka tidak berdisiplin untuk monitor. So selalunya target kita pertama dari segi sale ya. Ramai orang monitor sale saja. Sedangkan sale ni adalah atas kertas. Dia bukannya kita translate lagi dari bentuk revenue dan juga profit. Jadi sales maknanya target untuk marketing and sale. So the leading target adalah untuk group marketing and sale dan kita kena pantau maknanya prestasi mereka supaya mereka dapat maintain the current business dan juga dapat actually business baru untuk grow, untuk company to grow. So yang kedua dari segi revenue. Revenue ni kita kena monitor kerana apa? Kat sinilah semua project manager dan juga finance manager kena berganding bahu untuk memastikan collection. Ini ramai orang tak tumpu, tapi saya rasa banyak company dia sakit sebab collection dia overdue. Maknanya dia tak mantap dari segi collect duit. Dia dapat projek bagus, tapi bila dah siap job, collection dia tak bagus. Either kesilapan klien atau kesilapan kita. Jadi collection tu bagus. Kalau dari segi finance dia panggil TAR lah, TAR. Maknanya maknanya dia adakah overdue tu melebihi 30 hari, 60 hari, 90 hari. So setiap company ada KPI dia. For example, tak nak TAR ni melebihi 30 hari. Jadi finance manager pun terpaksa berusaha bekerja kuat, coordinate dengan project manager untuk collect the money. Sebab cash is blood. Bayangkan kalau duit yang sepatutnya ada dalam account, tak ada dalam account, kita ada masalah nak bayar, kita berhutang sana sini. Dan kita kata sale kita banyak tapi sebenarnya revenue kita sikit sebab collection tak bagus. Itu satulah. So yang ketiga adalah dari segi profit dan semua orang tahulah profit ni maknanya kalau kita tak monitor profit, apa natijah dia? Tak ada apalah. Okay. Of course company akan susah untuk untuk grow the company kan, ataupun untuk menjalankan semua seterusnya kan. Tetapi Fiza, yang paling menakutkan adalah bila kita tidak monitor kita punya profit tu, maknanya kita punya syarikat kita tidak tahu kat mana kita nak tambah baik. Saya bagi contoh katalah revenue kita meningkat. Tahun lepas 1 juta. Tahun ni 2 juta. Tapi dari segi profit menurun daripada 500,000 kepada 100,000. Sale naik. Sale pun naik. So kenapa? Jadi kalau kita tak memantau, kita tak mengkaji dengan tim kita, kenapa benda ini berlaku? Jadi katalah kita tahu kan, dan kita boleh rectify. Tapi katalah maknanya dia ada 2 cara untuk kita rectify. Satu unsur luaran, satu lagi unsur dalaman. Unsur dalaman saya bagi contoh dari segi kos operasi. Mungkin kos operasi kita tinggi, so kita boleh rendahkan. Jadi profit kita boleh increase. Jadi kat situlah kita akan tweak.
Daripada kalau kita ada sistem, kita tak ada masalah sebab kita ada proses workflow. Kita nampak. Sebab kita ada proses workflow, so kita nak tweak yang kat sini ke, kat sini ke, kat sini atau kat sini. So kat situlah di mananya proses workflow dan sistem itu amat penting untuk setiap company supaya kita boleh tweak. Fiza pun sekarang dah pandai cakap tweak. Soalan tanya saya Sifu. Jadi saya kata apa tak kan buat. Jadi saya bercerita lah benda sama. So itu dari segi ni. Kemudian cash flow. So bila kita ada pemantauan, kita akan monitor cash flow kita. Jadi kita tahu kalau kita tak dapat projek umpamanya dalam masa 3 bulan, adakah kita boleh survive? Kalau tak dapat projek dalam masa 6 bulan, adakah company boleh survive? So itu amat penting dari segi cash flow untuk kita monitor. Dan juga kita kena tahu bank account kita, ya. Sebab apa? Sebab ada company yang sudah sederhana, tahap sederhana, mereka perlu juga melakukan research and development, pembangunan dari segi marketing dan sebagainya. So perlu ada modal kat situ. Jadi kalau tengok dekat book tu cantik kan, account book cantik, tapi dekat bank account tak cantik, ada something not right lah. Semua tak tali kan. So kat situlah penting untuk kita tahu, untuk kita mendapat tahu adakah kita perlu menggunakan bank facility umpamanya. Katalah kalau kita 6 bulan ni tak dapat projek kan, for example. Ataupun katalah kita dapat projek yang besar tetapi kita tidak ada kemampuan untuk finance kita punya projek. Perlu tak kita gunakan bank facility? Kalau kita tak ada bank facility, kita sempat lagi kita nak apply dan sebagainya. So itu begitulah pentingnya Fiza, ya, dari segi dari segi pemantauan. Tapi apa yang saya cerita tu tadi adalah satu part saja. Dan part ini dan part ini adalah kita panggil sebagai business as usual. Maknanya perkara yang kita lakukan seharian atau day to day operation monitoring. Maknanya monitoring yang business as usual, benda yang kita lakukan sehari-hari. Itu part yang pertama. Part yang kedua yang juga penting, yang mungkin 30% of the company activity adalah improvement initiative. Improvement inilah yang akan membantu kita untuk menaikkan revenue dan profit, yang akan meletakkan company kita ke depan daripada orang lain, yang akan membawa company kita kepada perkembangan dan pertumbuhan yang positif. So improvement tu always kita letaklah. Kalau katalah company tu baru, mungkin improvement dia mungkin start dengan 0, lepas tu dia 10%, lepas tu 20%. Dan saya rasa sesuai untuk medium scale dan juga big scale company pergi sampai ke 30%. Maknanya growing sampai 30%. Yes, maknanya dari segi improvement initiative ni, dia kena letakkan 30% daripada effort dia untuk improvement. Yang 70% tu yang biasa-biasa kita buat. Yang kerja-kerja, projek-projek yang kita buat. 30% tu setiap tahun ke ataupun setiap tahun? Setiap Tahun maknanya kita kena ada improvement initiative. Katalah kita nak pergi kepada new scope ataupun new dimension atau new approach, atau kita nak pergi kepada new business area for example. 30% ni. Supaya company kita sentiasa ke depan, sentiasa maju, orang tak boleh kejar dan kita sendiri dapat profit yang lebih dari sehari ke sehari. So itulah yang saya kata tadi, apakah sistem yang kita pantau lah. Kan? Cukup tak Fiza? Itulah berat pula. Ada soalan tak? Kalau ada soalan silalah tanya, jangan malu-malu. Tak ada soalan yang dikatakan tidak bagus. Semua soalan adalah bagus. Mungkin dengan soalan tu kita dapat memberi sedikit pencerahan. Sebab saya sudah berada dalam korporat 26 tahun dan sebenarnya bagi saya punya conclusion is tidak ada magic dalam running the company. Tidak ada magic. Sebenarnya kalau kita berdisiplin dengan menggunakan sistem yang ada dan kita monitor prudently, insya-Allah kita punya execution of the company akan menjadi flawless. Bukan setakat muka flawless, tapi execution kita, pelaksanaan kita akan flawless. Barulah kita boleh dapat bonus, kenaikan gaji dan sebagainya. Kan? Alright. Okay. Sebenarnya kita dah masuk dalam bagaimana nak pantau juga Sifu punya. Yes, correct. Tadi kan? Yes. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, itu macam Sifu cerita dalam jangka masa pendek kan. Kalau jangka masa panjang macam ni Sifu? Jangka masa panjang sama je. Sama je jangka masa pendek dan panjang dari segi monitoring. Cuma saya nak terangkan kat sini kalau itu soalannya. Okay Fiza, tadi kita cakap sistem apa yang kita nak monitor. Kan apa benda yang kita monitor. Sekarang kita cerita bagaimana kita nak buat. Boleh tak kita kata okey. Boleh tak kita kata okey, company A, you kena pantau. Dia pun nak pantau? nak pantau macam mana nak start kan.
So tadi saya cerita sedikit sebanyak lah. Tapi kalau nak detail, bolehlah hubungi Empreneur. Empreneur tu kita punya one of kita punya produk atau solution, battery running low. Okay, so kena cepat-cepat nanti kita Alah. off air pula. Shot sendiri. Kita shot sendiri pula, susah kan. Okay, so technician kita alert rupanya. Okay, tak apa. Alright. So apa yang perlu untuk kita mulakan perkara ini, kita mesti ada dua perkara, Fiza. Kita mesti ada culture, budaya. Okay, culture satu, budaya, dan satu lagi adalah sistem. So dua tu mesti ada. Kalau kita ada culture tapi tak ada sistem pun tak boleh sustainen. Kalau kita ada sistem tapi tak ada budaya pun tak sustainen. Okay. Benda ni ramai orang kadang-kadang dua-dua pun tak ada. Budaya tak ada, sistem tak ada. Siapa yang wujudkan culture? Culture yang akan wujudkan adalah bermula daripada kita sebagai owner of the business. Okay, ataupun top management. Okay, sebab tu kita kadang-kadang kita bukanlah seorang yang perfect, tahu semuanya. So kita kena cari mentor, kita kena cari coach, ya. Sebab apa, nak manage company ni bukan setakat kemahiran. Ramai orang kata, "Oh, aku mahir dalam bidang IT. So sure aku boleh run the company." Tidak Tapi dia nak mantau company pun tak kerti. So sebab tu company tu akhirnya gagal walaupun dia super duper dari segi IT, dari segi kebijaksanaan. Oh, dia kata aku seorang civil and structural engineer yang mantap kan. Kat universiti saya 4 flat. Saya mesti boleh run. Tapi akhirnya nak mantau pun tak tahu, company pun akan down juga. Jadi kat sini bagaimana kita nak ada budaya, first kita kena tanam lah. Budaya ni kita macam menanam pokok lah. So budaya ni kita tanam pokok bermula daripada kita sebagai leader. So kita kena walk the talk. So kita kena walk the talk, apa yang kita cakap kita laksanakan supaya orang boleh follow. Dan kita secara sedikit demi sedikit kita inculcate this culture, okay, kepada staff kita untuk buat reporting. Maknanya apa-apa mesti report. Okay, terutamanya saya bagi contoh, kena update apa-apa aktiviti harian umpamanya kepada bos-bos tertentu. Tak semestinya harian tu sampai top management, maknanya immediate boss. Dia kena okay, hari ni saya jumpa klien, saya dah buat proposal dan mereka setuju tapi mereka belum setuju dalam certain bahagian. So kena ada that culture. Okay, so kat situlah kita akan tahu apakah penambahbaikan dan apakah reaction yang kita perlu ada. Maknanya culture ni perlu kita tanam untuk semua peringkat lah. Kalau company tu besar, dari peringkat owner of the business ataupun shareholder dan director dan juga mungkin managing director kepada GM dan senior management dan jugalah kepada middle management dan jugalah kepada working level. So semua tu kita tanam untuk membuat reporting umpamanya, untuk monitor. So budaya yang paling bagus Fiza Okay, pertama sekali setiap hari setiap hari mesti kita ada things to do. So kita kena inculcate dengan staff kita supaya ada things to do. Sebab apa, dengan things to do ini kita akan make sure kita habiskan kerja dalam masa harian tu. Jadi staff-staff kita ada leading target, ada aktiviti yang untuk support kita punya leading activity atau leading target kita. Umpamanya kita nak engage dengan 10 klien dalam masa sebulan. Jadilah kalau katalah kita ada the activity, katalah hari ni kita nak communicate atau kita nak engage. So kita akan pastikan bahawa kita akan dapat 10 dalam sebulan. Itu dari segi harian. Kemudian dari segi mingguan, kita kena, kalau kita ada satu unit yang kecil atau section yang kecil, kita mesti ada weekly meeting. Weekly meeting tu kita mesti ada monitor weekly action item. Fiza ada buat kan? Ada. So kita kena buat weekly action item. Jadi kat situ semua orang tahu siapakah dalam weekly action item tu, mesti ada responsible party, responsible date, status dan juga remark lah. So kat situ kita akan tahu sama ada kita buat kerja atau tidak. Dan daripada situlah kita akan translate into harian tadi, things to do. Daripada weekly action item akan jadi things to do. Kemudian kita juga ada monthly performance meeting. Monthly performance meeting ni penting ya. Dari company level kita akan ada yang paling atas sekali adalah board meeting. Kalau company kita besar, so ada board meeting. Kalau company kita kecil, mungkin kita tak ada board meeting. Tetapi kita perlu ada management committee meeting.
So company besar atau kecil perlu ada management committee meeting, di mana kat sinilah kita akan monitor. Saya bagi contoh ya, format kalau engage entrepreneur, kita akan bagi satu template apakah perkara yang perlu kita monitor. Saya bagi contoh, for example, apakah key activities yang telah pun kita jalankan bulan lepas yang memenuhi kita punya hala tuju. So lepas tu kita akan melihat kita punya dashboard. Dashboard ni macam KPI kita, actually kita punya lagging KPI untuk company. For example, dari segi engagement session dengan klien, berapa orang, adakah kita meet atau tidak, berapakah procedure yang telah kita develop supaya sistem kita mantap untuk bulan lepas, apakah revenue yang patut kita collect bulan lepas dan sebagainya. So kat situ kita ada dashboard, dan kemudian kita ada monthly key action item yang mana yang telah pun dapat kita lakukan. Kita tidak bincang di situ, kita bincang mana yang perlu deliberation, yang perlu discussion supaya kita dapat penyelesaian. Dan kemudian barulah kita akan bincang beberapa topik, mungkin 2 atau 3 topik-topik baru yang akan diutarakan. Umpamanya satu paper yang akan menyatakan bagaimana kita nak menambahkan sale umpamanya, ataupun dari segi new business area yang kita nak venture pun kena kita deliberate dalam tu. Dan akhir sekali, apakah kita punya key action item untuk kita lakukan pada bulan hadapan. Jadi kat situlah maknanya company kita akan still up to date, akan sentiasa mantap dari segi persembahan ataupun performance, ya, Fiza. So itu maknanya dari segi, itu baru saya cakap dari segi culture. Ya. So maknanya setiap peringkat, katalah kita ada department, so setiap department mesti ada monthly meeting. Itu belum habis lagi, Fiza. Ada lagi, iaitu dari segi engagement. Banyak company tak engage. Saya pernah lihat satu company yang besar tidak pernah membuat engagement dengan staff. Engagement ni penting kerana kita nak align. Sebab bila kita ada hala tuju, hala tuju company, kita kena share dengan staff. Supaya staff dapat, sebab dia akan tanya, apa peranan saya untuk support company mencapai hala tuju. Jadi kalau benda tu tak sampai kepada setiap orang, maka dia susahlah nak support. So selalunya kita buat engagement yang bagus adalah 2 kali setahun. 2 kali setahun. Dan mungkin salah satunya kita buat semasa kita present annual planning and budgeting. Dia pergi makan ke apa? Okay, kita boleh buat makan-makan engagement. Katalah kita buat pagi, tengah hari kita buat makan-makan. Tapi pagi tu kita akan buat agenda yang baguslah. Umpamanya kita akan first kali kita akan bagi tahu status perkembangan company, status performance of the company. Adakah bagus, kurang bagus ataupun menurun. Kemudian kita bagi event-event recognition. Jadi orang motivated. Orang yang berjaya mencapai target ataupun orang yang berjaya membuat inisiatif yang baru yang berfaedah. So mesti ada element of recognition. Recognition ni kena ada. Kemudian yang ketiga, pihak ketua company akan membicarakan apakah hala tuju company yang diteruskan dan yang baru. Jadi staff pun faham, oh ada benda baru rupanya. Oh, kita sekarang rupanya dalam keadaan tertekan dari segi market share. Jadi staff pun tahu. Jadi semua orang akan rasa alert. Dan yang keempat barulah kita enjoy makan-makan. So setahun kita kena buat 2 kali. Yes, dalam pihak company kita kena buat annual budget and planning. Banyak company tak buat. So kalau siapa tak pernah buat, boleh engage entrepreneur. InsyaAllah kita boleh bincang Annual budget and planning. So maknanya kita nak buat planning untuk tahun depan. Kalau kita tak buat planning tahun depan, kita tak tahu apakah target kita dan apakah aktiviti yang patut kita lakukan untuk support kita punya revenue. Kalau tidak, kita just target, oh aku nak 1 juta revenue. Tapi apakah aktiviti yang akan support kita punya 1 juta tu tak ada. So itu Fiza dari segi culture, budaya kita amalkan. Tapi dari segi sistem, maknanya kita perlu adalah sistem tu. Maknanya macam saya selalu cakap lah, kita kena ada strategic planning kita. Kita ada change management kita ada performance monitoring standard kita. So semua tu kena ada sistem supaya bila company ada sistem, ada budaya, kedua-duanya mantap. So kita tak akan miss dan kita tak perlu risau. Sebagai CEO, sebagai ketua company, kita tak perlu lagi tidur teringat apa benda kita nak buat. So balik kita boleh tidur. Kita ada keluarga kat rumah, jadi jangan sampai kita jadi hamba kepada company. Itu ayat yang selalu pakailah, sebab
Kalau kita jadi humble kepada company, maknanya kita dah terlampau melayan karenah company hingga kita tidak ada masa untuk diri kita, tidak ada masa dengan keluarga kita. Sedangkan sebenarnya benda tu kita boleh settle dengan adanya budaya, dengan adanya sistem. Ya, so begitulah sedikit sebanyak Fiza, apa yang saya boleh bagi tahulah. Okey. Sebenarnya dalam suatu syarikat ni, siapa yang patut pantau bisnes atau perjalanan syarikat ataupun apa benda yang kita nak pantau tu, siapa yang patut betul-betul buat benda ni lah, implement. First kali of course dia mesti daripada top management lah. So top management mesti ada desire. Yang buat benda tu Semua orang. Okay, yang implement tu semua orang. Tidak ada siapa pun, sebab bila kita cakap budaya, yang plan, dia bukannya certain orang. Macam quality dulu orang faham hanya orang yang jawatan quality engineer buat, tapi tidak. Quality tu mesti dibuat oleh semua orang. Semua kerja yang kita buat ada element of quality. Begitu juga dengan safety. Safety bukan hanya untuk safety officer, tetapi safety semua orang mesti melakukan. Ada element of safety yang kita kena ada. So begitu juga dengan pemantauan ni, semua orang kena melakukan tanggungjawab masing-masing. Saya beri contoh. Kalau dia MD/CEO, dia kena pastikan, for example, ada board meeting umpamanya every quarter atau every half a year, maknanya setahun 2 kali, supaya board dapat memantau perjalanan syarikat on behalf of the shareholder. Yang kedua, management committee kan. Management committee ni maknanya setiap bulan mesti kita sit down dan melihat pencapaian company. Kalau kita tak buat, susahlah. Jadi kat situ dalam management committee mungkin kita ada senior management team, finance kita, operation kita, engineering kita, whatever lah. So semua ada dalam tu. Jadi kita akan memastikan company kita selalu on top of the thing. Kemudian dari peringkat section, unit pun sama. Mereka pun perlu ada cara untuk memantau. Yang mana kita panggil sebagai kita, kalau target tu kita cascade down lah. Ataupun kita boleh juga kita cascade up atau cascade down depending on kita punya company punya desire. Tapi management commitment tu adalah nombor satu paling penting. Kalau management kata tak apalah, even though yang bawah tu, yang working level tu bersemangat nak monitor pun, hantar report pun buat tak tahu kan. Tak ada acknowledgement, tak ada encouragement, tak ada recognition, tak ada motivation, dan benda tu akan die. Dia tak jalan. Jadi maknanya semua orang ada, macam tadi kan, kalau at least di peringkat kita things to do yang everyday tu kita kena ada. And then at least weekly action item tu kita kena ada. At least up to that level. Supaya nanti bos-bos kita, supervisor kita dapat actually monitor the weekly dan juga monthly performance. And insyaAllah kepada yearly. Dan memang insyaAllah kalau kita monitor rigorously, secara disiplin, company kita akan progress. Kita akan grow. Yes. Best kan? Best. Kita ke sistem ni. Yes, correct. Sebab Semua tu tak lari. correct. Semua tak lari. Alright. Ikut je step by step. Wow, ada soalan tak? Tak ada. Hari ni tak ada soalan ya. Senangnya korang. So semua dah faham kot. Kalau ada soalan boleh tanya. Kalau tak ada pun tak apa. Tapi kalau adalah soalan yang masih berlegal dalam kepala, boleh tanya. Okay, adakah maknanya macam KPI tu? Kan kita ada buat KPI kan? Okay, alright. KPI tu perkara yang paling penting dalam pemantauan. Okay. KPI ni memang paling penting dalam pemantauan. Betul, saya setuju KPI paling penting. Tetapi Macam mana kita letak? selalu saya cakap dengan Fiza, okay. Tapi kalau kita ada KPI, tapi KPI kita itu kita tak tahu macam mana nak make sure kita meet KPI, maka kita ada masalah. Sebab tu Fiza saya selalu bagi tahu, dalam KPI kita ada 2 jenis KPI. Apa dia Fiza? Lagging and leading Ya, lagging dan leading target. So, KPI untuk top management selalunya lagging. Mungkin 70% tu adalah lagging, 30% adalah leading. Lagging tu maksudnya begini Fiza ya. Maknanya KPI yang berdasarkan kepada result, hasil. Saya beri contoh, saya nak revenue 2 juta. Itu hasil kan? Tapi boleh tak kita capai kalau katalah kita tak kalau kita tak ada mekanisme nak mencapainya. Tak tahu jugalah. Semua orang pun tak tahu. Okay. Selalu orang macam tu kan? Tak pun seorang-seorang je tahu. Orang tak tahu. Selalu saya lihat orang keluar daripada business motivation class, dia kata, aku nak 1 juta dalam bulan Disember. Aku nak 1 juta. Aku nak 1 juta.
Tetapi bila tanya dia macam mana nak capai 1 juta, terkulat-kulat dia nak jawab. Kan? So yang penting sekali kita ada lagging target yang 1 juta atau 2 juta tu. Yang kedua, kita mesti ada leading target. Leading target itulah yang akan menyebabkan kita capai lagging target. Leading target itu sebagai contoh okey, berapakah maknanya daripada lagging target kita, seperti berapakah new customer yang kita nak engage atau yang kita nak secure, for example kan. So daripada situ kita akan ada aktiviti. For example, kita ada engagement, kita ada marketing kita, ada sale activity kita, supaya kita dapat convert into target yang kita nak. Itu dipanggil leading lah. Maknanya aktiviti yang akan memastikan kita mencapai lagging target kita. So aktiviti yang kita buat lah, macam engagement kita, marketing kita secara online ataupun one on one secara manual, kita membuat training dan sebagainya, free training ataupun membuat secara free consultancy. Itu semua adalah aktiviti yang menjamin untuk kita secure project atau secure job lah, untuk deliver. So KPI itu penting, tapi kita kena tahu bahawa semua orang memainkan peranan untuk support KPI itu. Maknanya setiap engineer dia perlu tahu apakah KPI dia. Sebab tu company yang besar sebab tu company besar seperti Petronas, dia cascade the KPI sehingga kepada individu. Saya bagi contoh ya, katalah President of Petronas, dia ada KPI dia yang banyakkannya, almost semuanya adalah lagging, tetapi dia convert into Vice President yang menjadi lagging juga mungkin. Kemudian dia translate into MDCO yang ada majority lagging dan juga sedikit leading. Tetapi di bawah MDCO dan GM itu semuanya dah banyak kepada leading. Leading maknanya orang bawah lah yang akan bekerja. Yang atas ni semua make sure strategi in place, semua planning in place. Dia juga plan. Well plan, governance ada, assurance ada, tu orang-orang atas lah, top management. Tapi yang bawah tu yang akan memastikan kita dapat support apa target kita. Jadi saya katalah sebagai seorang sebagai electrical engineer, saya tahu apakah tugas saya. Maknanya saya akan make sure katalah target saya untuk execute projek yang diberi kepada saya untuk meet time, budget dan schedule. Jadi untuk meet time, budget dan schedule, saya kena pastikan dalam KPI saya tu ada maknanya planning yang kita meet the schedule. And then ada budget yang diberikan untuk kita supaya kita meet the budget. Kan, dan kita ada time yang kita pastikan kita meet the time. Macam mana kita nak meet time tu, kita ada lagi aktiviti sampingan. Jadi setiap orang akan ada target masing-masing. So untuk company baru, elok kita start dengan company level, kemudian cascade down kepada middle management level dan senior management level, dan kemudian satu ketika mungkin selepas 3 tahun 4 tahun boleh cascade kepada working level. So ikut proses. Sebenarnya semua bisnes boleh kan Sifu? Semua boleh. Apa bisnes pun. Walaupun Sifu bagi contoh kontraktor tapi correct. sebenarnya semua. Correct. Kalau network marketing pun kita boleh monitor, walaupun network marketing ni kita tak ada orang yang kita report. So kita monitor dari segi berapa banyakkah business partner yang kita ada, berapa banyakkah leader yang kita ada. Itu lagi senang kan. Berapa banyakkah correct. Berapa banyak user yang kita ada, katalah setiap minggu, setiap bulan. Berapakah business partner yang kita created setiap minggu, setiap bulan. Berapakah leader yang kita develop untuk membangunkan business network marketing kita. So semuanya perlu performance monitoring. Kalau kita buat, kita check balik kita punya action item. Correct, kita lihat action item kita. Kita rasa macam ting. So action item tu memang perlu ada, sebab kita ni bukanlah robot yang boleh store kita punya action item tu dalam memory ya. So memory kita ni pun nanti adalah dia bercampur dengan emosi ya. Bila emosi tu datang dia dah berlawan. Lepas tu tak ingat dah apa kita kena buat. Kita buat. Jadi kita kena store dalam computer disk. Kita kena store somewhere yang engineer tahu, yang semua orang tahu, dan insya-Allah kita akan dapat lakukan dengan secara sistematik. Tak ada magic Fiza. Semuanya kena disiplin, kena ada budaya, kena ada sistem. 3 benda ni. Okay. Budaya, sistem dan juga disiplin. BSD. Wow. Ini apa formula baru ni? Yes, BSD ni kata. Budaya, sistem dan disiplin. 3 benda ni insya-Allah akan berjaya. Dengan pemahaman yang kita ada lah, macam mana nak operate the company, macam mana nak monitor the company. Alright. So berapa minit lagi Fiza?
Kita ada 7 minit lagi. 7 minit. Dah. Ada soalan tak? Macam belum ada soalan lagi. Tak apa. Okay, jadi Kak Sifu, sebenarnya sejauh mana entrepreneur ni dapat membantu memantau prestasi syarikat? Okey, itulah sebabnya saya sebenarnya rasa terpanggil. Sebenarnya saya boleh bekerja di mana-mana kan, tapi saya terpanggil lah bila saya lihat industri ada sedikit gap atau sedikit ruang yang mana banyak daripada company menghadapi masalah sebenarnya yang mereka tak tahu mereka ada masalah. Jadi kat sinilah entrepreneur saya tubuhkan bersama dengan Fiza kat sini. Entrepreneur ni maknanya kita empower the smart entrepreneur. Empower tu ayat yang paling kuat lah bagi saya, sebab empower ni maknanya kita make sure semua entrepreneur ni dia akan take the responsibility, dia akan step up dan responsible untuk deliver apa yang dia patut buat menjadi keusahawanan. Dan smart kat situ saya nak bezakan supaya orang bekerja dengan smart, bukan hard. Ada orang kerja kuat tapi dia tak smart. So kita nak orang tu kerja smart, okay. Business dia. Business smart maknanya cara dia nak support smart macam tadilah. Dia mesti ada sistem, dia mesti berdisiplin dan mesti dia ada budaya. So kalau dia smart, insya-Allah dengan dia empowered, insya-Allah dia akan menjadi entrepreneur yang mantap. Jadi entrepreneur tu ditubuhkan begitu rupa agar membantu entrepreneur untuk mencapai impian mereka. Kita bantu translatekan impian mereka into target dan hasil. Ya, dengan cara kita ada banyaklah solution kita. Saya bagi contoh, nanti mungkin kita punya tu boleh flash, kita punya technical person boleh flash. For example, kita ada BISE. BISE ni maknanya kalau kita dah ada company, maknanya kita boleh provide assessment visa. Assessment tu maknanya penilaian dari segi, for example, dari segi sistem, dari segi management dan sebagainya kan. Apakah actually status mereka, adakah perlu penambahbaikan dan sebagainya. Dan yang kedua, kita provide solutioning. Maknanya kita provide jawapan lah apa yang perlu kita lakukan daripada assessment, daripada gap tadi. Kita provide solutioning dari semua sudut. Dan yang ketiga, kita akan membantu company untuk memberi penambahbaikan ataupun yang kita panggil sebagai organizational improvement. Kat sinilah kita akan bantu company membuat improvement dari segi strategi ke, sebab tak semua company menghadapi gap yang sama. Mungkin dia ada company yang menghadapi semua gap, ada yang hanya setengah gap, ada yang 2 gap, ada yang 1 gap. Selepas organizational improvement, kita akan membantu juga untuk sustain the performance untuk jangka masa panjang. Saya bagi contoh, kita pun boleh membantu kat situ dari segi monthly performance monitoring. Maknanya kita akan membantu company untuk monitor lah setiap bulan, make sure performance mereka okey, on track. Kemudian kita pun ada solution yang kita panggil BIP ya. BIP ni maknanya program. Katalah nak buat improvement program. Mereka tak tahu macam mana nak cari business area baru, ataupun company yang berada di crossroad, dia nak teruskan atau dia nak tutup atau dia nak venture into new business. So kita pun ada tools dan processes dan expert yang boleh membantu. Kemudian katalah even nak buat annual business and planning pun, kita boleh facilitate. Katalah dalam 2 hari 1 malam ataupun even 1 hari 1 malam pun kita boleh facilitate bagaimana nak membuat annual business and planning supaya kita ada target untuk tahun depan dan tahun-tahun seterusnya. Dan banyak lagi solution. Dan solution yang ketiga yang kita adalah dari segi training dan coaching. Maknanya katalah ada specific area, company dah mantap tapi ada specific area, katalah change management. Bila kita cakap change management, ramai orang cakap nak tukar management. Bukan ya. Change management ni maknanya satu improvement inisiatif dalam organisasi. Maknanya berdasarkan kepada penukaran dari segi strategi bisnes atau dari segi marketing atau dari segi whatever. Maknanya kita punya organisasi kena react dari segi perubahan yang drastik, yang besar ni, supaya nanti perjalanan ataupun transition tu smooth. Jadi tak terkejut company bila nak buat perubahan. Katalah dari business oil and gas kepada general industry. Imagine kalau kita tak buat change management, orang akan, sebab standard pun bertukar daripada standard oil and gas kepada standard general industry. Jadi kalau tak buat change management, company akan terkejut dan menyebabkan mereka menghadapi masalah. Jadi boleh dapatkan entrepreneur punya servis. Okay, kita boleh start dengan free consultancy dan insyaAllah lah kita akan sekarang bantu. Sekarang kita ada free consultancy. Yes, siapa correct. yang ada problem ataupun nak tahu
kadang-kadang diorang okey je. Diorang rasa macam okey. Tapi bila diorang kata, tapi diorang penat. Tak kali balik. Yes, correct. Itu semua sebenarnya ada sakit itu. Ada pain point itu. Yes, wah pandai Fiza. Okay, alright. Okay. Sekarang kita dah pukul 11. Pukul 11. Ya, Tak tinggal ada soalan lagi. ni? So, saya boleh buat sikit promosi lah ya. So, itulah sekejap. Sebelum tu kita ada seminar online free untuk Okay. entrepreneur pada 14 November nanti. yeah. Okay, siapa nak join, okay, kita mau kepada modul tu macam mana Sifu? Kita banyak. Modul tu kita akan cover daripada soft skill dan juga hard skill. Tetapi dia bukan detail, maknanya kita attend seminar tu kita jadi super duper, tidak. Tetapi cukup untuk memberi awareness. Apakah yang perlu kita tahu? Maknanya kita nak tahu apa yang kita tak tahu untuk manage the company prudently and flawlessly. Kadang-kadang dia tak tahu kan. Correct. Dia rasa macam okey je. Correct. So kita beri that kind of overview yang mana sebenarnya kita ada dalam dari segi operation management je kita ada 17 modul sebenarnya. Dan masa seminar tu kita tak cerita pasal modul-modul tu. Kita cuma ambil dia punya intipati dia sahaja. At least korang faham. Correct. Dari segi kualitinya, strategic planningnya, dari segi change managementnya, yang orang tak pernah dengar apa tu change management kan. Betul. Dari segi financial management, kita financial mungkin kita boleh dapat di luar, tetapi mungkin kita akan fokus kepada apa yang perlu sahaja sebagai seorang entrepreneur. Yang nanti bila datang nak consult daripada Sifu, lepas tu semua cerita terkejut tak nak dengar. At least Correct. dengar lah, pernah dengar masa dalam Dan seminar. soft skill pun kita akan cover Fiza. So kita ada at least 3 modul, main modul yang hebat, iaitu leadership management, okay. Yang kedua superior mindset, maknanya mindset kita, dan yang ketiga adalah dari segi capability ataupun kompetensi. So kita pun nak kena tahu dalam organisasi apakah kompetensi yang kita perlukan, capability yang kita perlukan untuk semua peringkat ataupun semua level dalam organisasi. So begitulah, maknanya kita ada soft skill, hard skill, so that bila kita balik kita tahu apa kita nak buat dan kita boleh membantu area-area yang perlukan penambahbaikan. Okay. Itu untuk Boleh hubungi Fiza. Hubungi saya. Itu untuk 14 November. Tapi siapa yang tak tahan nak sangat jumpa Sifu, tunggu seminar ni lambat sebab lagi 2 bulan kan Sifu. Ya, correct. So boleh je contact direct kita untuk Face to face. face to face. Face to face ni free je. Kita akan jumpa dan kita tengok kat mana you punya problem. Correct. Dah, Hai tapi Faizal say hi. Sifu cakap apa-apa. Okay, so bagi saya lah. So itu saja. So sebenarnya kita sebagai entrepreneur, kita kena dynamic, kita kena smart, kita kena rasa empowered, barulah kita akan berjaya. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan yang ini, yang mana lagi? Kalau bukan sekarang, bila lagi? Jadi kita bertindaklah sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jangan lupa ya, like, subscribe page kita ataupun Share. follow page kita dan share ya. Okay, support kita ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby. We go together, baby. We go. In this crazy world of choices, I only got a few. Either you're coming with me, or I'm coming with you. 'Cause I finally found you. I finally found you. You never have to worry if what I say is true. Girl, I've been looking for you, and when I saw you, I knew that I finally found you. I finally found you. Rizka Ayuba Remix. You know I'm gonna get
Gayuba Remix. You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you.